Adik-adik, percaya tak kalau saya cakap pipe ini boleh menyanyi? Agaknya lah kan? Macam mana bunyinya nanti? Hai, korang tahu tak? Tenaga boleh didapati dalam pelbagai bentuk. Contohnya, tenaga cahaya, tenaga haba, tenaga bunyi dan lain-lain. Tenaga tak boleh dicipta atau dimusnahkan, tetapi ia boleh berubah daripada suatu bentuk kepada bentuk yang lain. Contohnya, lampu suluh ini. Tenaga kimia di dalam bateri akan berubah menjadi tenaga elektrik dan kemudian tenaga cahaya apabila lampu suluh dinyalakan. Sekarang, saya nak cuba buktikan perubahan daripada tenaga haba kepada tenaga bunyi. Bahan-bahan yang diperlukan untuk eksperimen ini adalah sebatang pipe logam, satu kaki retort, kasa dawai, pemetik api, penunduk Bunsen dan sepasang sarung tangan keselamatan. Mula-mula, masukkan kasa dawai ini sedalam 3 cm ke dalam pipe logam. Kemudian, sambil memastikan bahagian kasa dawai menghadap ke bawah, letakkan pipe logam pada kaki retort. Seterusnya, nyalakan penunduk Bunsen menggunakan pemetik api. Kemudian, menggunakan sarung tangan keselamatan, halakan penunduk Bunsen ke bawah pipe logam seperti ini. Ha! Dengar tak bunyi itu? Pipe menyanyi! Hebat kan? Macam mana dia terjadi? Api yang terhasil daripada penunduk Bunsen akan memanaskan udara di dalam pipe logam ini. Molekul-molekul udara yang panas di bahagian bawah akan lebih pantas dan menuju ke kawasan yang lebih sejuk, iaitu di bahagian atas pipe logam ini. Udara yang panas akan membentuk gelombang pegun di dalam pipe. Pergerakan gelombang pegun di dalam pipe ini akan menghasilkan bunyi yang kita dengar tadi. Ini menunjukkan tenaga haba yang didapati daripada penunduk Bunsen tadi telah bertukar menjadi tenaga bunyi. Mari kita lihat bagaimana beza bunyi yang dihasilkan kalau kita guna saiz pipe yang berbeza. Di sini saya ada satu pipe yang lebih besar dan lebih panjang. Jom kita panaskan kedua-dua pipe ini. Tak bunyi yang keluar. Seolah-olah muzik, kan? Semakin panjang pipe itu, semakin tinggi frekuensi bunyi yang akan dihasilkan. Maka, kelangsingan bunyi akan menjadi semakin tinggi.